sebuah empangan besar-besaran yang dibiayai China di Kemboja melenyapkan puluhan ribu mata pencarian penduduk kampung di samping mengakibatkan kemerosotan pengeluaran tenaga daripada yang dijanjikan, kata pemerhati hak asasi manusia HRW hari ini. Empangan 400 MW Lower Sesan 2 di timur laut negara itu mencetuskan kontroversi sejak sekian lama sebelum pelancarannya pada Disember 2018. Pakar dalam bidang perikanan memberi amaran, penyatuan dua sungai utama iaitu Sesan dan Sripok yang kaya dengan hasil sungai akan mengancam stok ikan yang penting bagi berjuta-juta penduduk yang tinggal di tebing Sungai Mekong. Puluhan ribu penduduk kampung yang tinggal di hulu dan hilir mengalami kerugian besar mata pencarian mereka, kata HRW dalam laporan hari ini yang memuatkan temubual yang dilakukan selama 2 tahun dengan kira-kira 60 orang daripada pelbagai komuniti. Empangan Lower Sesan 2 menjejaskan kehidupan masyarakat asli dan etnik minoriti yang sebelum ini hidup secara komunal dan kebanyakannya menjalankan aktiviti menangkap ikan, mengumpulkan hasil hutan dan pertanian. Pihak berkuasa Kemboja perlu segera mengkaji kembali nilai pampasan, penempatan semula, dan kaedah pemulihan projek mata pencarian, kata pengarah advokasi HRW Asia dan pengarang laporan itu, John Sifton. Hari ini, katanya, empangan terbabit hanya memberikan masalah yang besar kepada Mekong seperti dihadapi sekarang, katanya pakar tenaga dan Ryan Eiler sambil mencadangkan lebih banyak penyelidikan dibuat bagi mendapatkan nilai kerugian yang tepat. Kerajaan tetap meneruskan projek terbabit yang membabitkan kira-kira 5,000 penduduk dengan matlamat ia akan menghasilkan 1/6 daripada keperluan elektrik tahunan Kemboja seperti dijanjikan syarikat pengendalinya, China Huaneng Group. Bagaimanapun, tahap pengeluaran mungkin jauh lebih rendah, hanya 1/3 daripada apa yang dijanjikan, kata laporan itu. Jurucakap kerajaan, Fei Saifan, mempertahankan projek empangan itu sambil menyatakan ia memberikan kesan paling positif dan penduduk kampung yang baru menetap mempunyai rumah, tanah pertanian dan sumber elektrik baharu. Tuduhan itu tidak masuk akal. Mereka tidak melihat pengalaman Kemboja dan lokasi baru lebih baik daripada lokasi lama, katanya sambil menambah kerajaan akan terus memantau impak terhadap perkampungan berhampiran dengannya. Empangan itu, yang bernilai US$780 juta RM3.3 bilion, adalah sebahagian daripada inisiatif China Belt and Road. Visi infrastruktur bernilai US$1 trilion, RM4.24 trilion untuk projek maritim, kereta api dan jalan raya di seluruh Asia, Afrika dan Eropah. Skim itu adalah simbol usaha Beijing untuk memperluas pengaruh ekonomi di seluruh dunia. Namun banyak dikritik berikutan membebani negara kecil dengan hutang yang tidak dapat dikendalikan. AFP.